Selamat lemai serta merita bebasa dengan kita semua. Aku Viviana dengan guide kat bulai ngau kita berbulutin ukas bagi ban. Berita malam tu di Puan Ngau X yang di-Pertua Dewan Negara Tun Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar dicirinya dituai pemenggai menua TYT Negeri Sarawak ke-8 belabuh sarituk kenyilih Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud ke udah habis timpuh gawak kemari. Ia ke berumur 78 tahun menerima surat ciri mangkuk pengawal ARI yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibni Almarhum Sultan Ahmad Shah di Istana Negara. Sama ngenatai kediri bab pengawalnya Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah serta bini Tun Dr. Wan Junaidi Tok Puan Sri Fauziah Muhammad Sanusi. Antara temuan di Papasa Bukai ke Samadatai ianya Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, Sapit Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi ngau Datuk Seri Fadilah Yusof, Speaker Parlimen Tan Sri Johari Abdul, Speaker Konsil Negeri Sarawak Tan Sri Datuk Amar Muhammad Asfia Awang Nasar, Luyar Menua Datuk Ahmad Teri Rudin Muhammad Saleh, Penyimpan Mohor Besar Raja-Raja Tan Sri Syed Daniel Syed Ahmad, Tuai Sekretari Menua Tan Sri Muhammad Zuki Ali, Sekretari Perintah Sarawak Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, serta Luyar Negeri Sarawak Datu Sefri Ali. Sama datai Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alexander Nantalinggi, Menteri Pemansang Induk Ruang Bilik Ngau Komuniti Datuk Seri Nancy Shukri, Sapit Menteri Pengerai Datuk Lukanisman Awang Sauni, Sapit Menteri Digital Datuk Wilson Ugak Kumbong, Sapit Menteri Pemansang Menua Pesisir Ngau Wilayah Datuk Ruby Awang, Ngau Sapit Menteri Pengangkut Datuk Hasbi Habibullah. Pengudah menerima surat cirinya, ia megak diberi anugerah Pemaduk Tinggi Menua Darjah Kebesaran Seri Maharaja Mangku Negara SSM Kemai Gelar Tun. Ia keada kena 1 Februari 1946 di Sadong Jaya Semunjan, ngepun ke pengawaknya di Pegawai Polis sebedau nampung pelajar dalam Pegara Undang-Undang di Universiti Buckingham, United Kingdom. Udahnya ia boleh sarjana dalam Undang-Undang dari Council of Legal Education London, ngau nembuk ke PhD dalam pentadbiran perniagaan DBA dari University of Southern California, Amerika Syarikat. Ia ngepun ke pengawal politik bertahun 1987, lebuh dipadunya di Kaban Komiti Eksekutif Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB, nembiak Pampang Satok, lalunya di Siku Ari Mandal Presiden. Tun Dr. Wan Junaidi dipilih berdiri minta pilih di Batang Lupar ber 1990, lalu udahnya dipilihnya di Kaban Parlimen MP. Ia mangkuk pengawaknya nyentuak bertukar penduduk ngagai Sentubong ber tahun 2004, megai pengawaknya nyentuak pincin ari politik ber tahun 2021. Nyadi Kaban Parlimen, Tun Dr. Wan Junaidi kalak mangkuk mayuh pangkuk pengawak besar dalam Perintah Besar, berpun nyadi Sapit Speaker Parlimen yang kaum diciri nyadi Sapit Menteri dalam menua. Pengudah mujur ngetan ke penduduk Sentubong ber pengawak berpilih besar ke-13 ber 2013, ia dipadu nyadi Menteri Pengeraja Asal ngau rampak menua. Lalu udahnya nyadi Menteri Pemansang Orang Dagang ngau gerempuang kerjasama. Pangkuk pengawak kemudi ia dalam Kabinet Perintah Besar ia nyadi Menteri Diupis Menteri Besar Parlimen ngau Undang-Undang. Tun Dr. Wan Junaidi dipadu nyadi Presiden Dewan Negara kena 19 Jun 2023, datai ke ia nurut kediri dari pangkuk pengawaknya kena 19 Januari 2024. Kelimpah harinya ia megak regas buat pengawal gerempung ukai di kuasa perintah bakal serakup ex-Polis Sarawak ke alai nyadi Presiden hari 1990 nyentuak 2001 serta regas buat pengawal pejilian ke alai nyadi Kepala Pejilian Sarawak Kenyau hari 1992. Tun Dr. Wan Junaidi berbini jadi ngau niang Datin Sri Fiona Sim Abdullah lalu bisik 3 anak induk. Pengudah bini yang midang ia berbini baru ngambil Tuah Puan Fauziah Muhammad Sanusi ke bini kena 10 Disember 2022. Udahnya sepenyampau 394 veteran sodadu ke volunteer udah diambil gawak dalam Immune Belt Enforcement Team IBET dikena Perintah Sarawak Nagang Pengerekai Gig Penyakit Rabies di Adan Menua. Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Douglas uga embas madah tim veteran nyaknya di Terabai Menua Adan Menua Ari Lundu nyentuak baklalan ngambil nagang gig penyakit ngerugak nyawanya ngerekai ke Sarawak. Bawi notis dan anjing kita pun pergi ke sana. Kalau anjing tidak tahu mana border,
So bila dia pergi ke sana, then balik, then they can bawa penyakit rabies ini. Jadi inilah kita, begitu juga the other day di African swine fever invading Sarawak. Jadi kita inilah tim yang kita harap dapat serba sedikit mengengkang. Now they're doing a very good program in vaccination. I was told they have done about 92% of the target group for vaccination. Membantu Yang Berhormat Datuk Seri Stephen Dundi melawan rabies. Ia berjaku munyinya lepas dirandau pemberita pengudah nguluk pengawal nyemian pendam Niang Major Bersara Michael Riman Bugat di pendam Bujang Berani di Kuching kena hari 5. Berbangaunya Dato' Amar Douglas Ugah Kemegat Chairman Komiti Penyangga Penusaha Negeri Sarawak JPBNS Madah pengawal nganjung tim veterannya nyelintiang menua di adan menua laban pengawal nagang rabies maragi dikerja dia entik dibanding bak mengeri. Another team. Because most of them are from the longhouses around the border, dekat-dekat sana. Jadi tidak perlu banyak cost transportation. They are stationing dekat di situ sepanjang border kita. Bab ngawak kesama ia disempulang bala temuai di Pabasa Bukai belak meri basang agen Niang Major Michael Riman Bugat serta sidak Niang Sebilik ke Sama Datai. Sama Datai Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau seni Pemerintah Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Kaban Parlimen Betong Dr. Richard Rapu, Chairman Komiti Pengatur Pengawal Datuk Stephen Mundau, Director Unit Perkara Agama Bukai Unifor, Datuk Jack Aman Luat serta Bala Bukai. Ngenang perkara Bukai, Dato' Amar Douglas Ugah madah ke Niang Major Bersara Michael Riman Bugatnya, siku Bujang Berani negi ke pelikun kecukup mangah netan ke menua hari dikerugak munsuh. Kuya bermacam pemar ngau penguji kena ulia disebut ngena jakuk lebuh Niang gawak subak, lalu dia tu mujur nampak nama dalam sejarah Malaysia serta Sarawak megak. Niang Major Riman is not just a soldier. He is a beacon of hope, resilient, and unwavering courage. In the darkest of time, when the odds were against him, Niang stood firm, driven by sense of duty and unbreakable will to protect what we hold dear, peace and security of the nation. His courage and valor and sacrifices actually form the foundation of the peace and freedom that we enjoy today. Kuya insiden Niang Major Michael Riman di Gopeng Perak pada tahun 1977 udah mandang ke pemerani Niang datai kia diberi sumar rimau garang batang Malaya dengah mudah diberi raja ke udah ditulis serta diukir bak pendam Niang Sarito. Nyalai Dato' Amar Douglas Ugah minta rakyat di Sarawak neladan ulah ngau penyulut Niang maya nerus ke pengawal ditegi ngau jasa ngagai pengelikun ngau pengelikun Sarawak. Seraya di Marudi, Padang Sekolah Primary SK Sungai Lawang Bakong dekat di Seletik. Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawal Berumah ngau Perintah Lokal Sarawak Kemegak Kaban Kunsia Negeri Adun Marudi, Dato' Dr. Penguang Manggil Madah bantu dikena nyeletik Padang SK Sungai Lawang ngau pengawal nyeletik ke Bukai dekat diberi. Ia madah Kediri dekat meri bantu ngagai SK Sungai Lawang bat tahun baru dikena nyungkur tanah. Ia berjaku menyinya lebuh pengawal berjadi ke Pekit Lombak 2 tahun sekali SK Sungai Lawang Bakong kena hari 4. Kelimpah harinya ia megang lalau peranak hari 9 buah rumah panjai di Sitak Sungai Lawang meri kerjasama ngagai Raban Sekolah SK Sungai Lawang ungkup pemansang 6 biak dia. Dulu harinya muak pagi, Dato' Dr. Penguang megak bisik limpang berjadi ke Lombak nintiang tahun SK Kuala Bok Tinjar sebedang lawak SK Sungai Lawang. Berita kepenudi hari Matu, projek Jembatan Batang Igan di Sadang Tembu April 2025, kalai dia tok kerja udah manggai 60.77%, tumu 0.9% hari tagak ianya 59.87%. Sampai Menteri Pemansang Infrastruktur ngau pemansang penyanggai kapal Dato' Insinyur Aidil Lariwu madah Jembatan Batang Igan berbida hari Jembatan Kebukai di Sarawak laban ngembuan langkar kabel arch ke estetik.
Ia madah Kediri terpatup hati madah pejalai pengawal ngagak Jumatan Batang Igan pengudah bisik lawun sebedau tu. Ia berjakut munyinya lebuh dirandau pemberita maya pejalai ngabas projek empai lama. Ia madah baru 7 pejalainya megak dekat matau ngaung lala nanti semak bisik sebarang penanggul lalu nama cara dikena mutar ke penanggulnya. Nakak tu dulu buletin kasiban lemai tu gulai ngawaku Viviana Lena. Berita kesili lagi tahu dipedak dengan semua laman media UKAS yang kau berportal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Sebedang ujung ke buletin naram sama mendak pengawak nyiri Ketun Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar jadi tuai megai menua TYT Negeri Sarawak ke-8. UKAS #saluran informasi rakyat.